bersama saya Afrina dari Star TV SK Kompleks Seberata Kekuannya Sengganu. Bertemu kita lagi dalam rancangan Awani Junior. Sempena pembukaan Dewan Serbaguna Tok Jembal, Kuala Terengganu ini, satu program iaitu jualan murah barangan untuk pengguna telah diadakan. Jom bersama wartawan Yasmin di lokasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yasmin, untuk makluman dari sudut keperluan ni, kepentingan pelajar-pelajar mengetahui hak-hak kita sebagai pengguna ni, perlu kita tanamkan daripada awal. Kita di baku sekolah lagi kita kena tahu hak kita sebagai pengguna, sebab kita berhak untuk mendapat maklumat terhadap setiap perkhidmatan yang diberikan kepada kita. Jadi kita tak nak maknanya kalau dengan tak adanya maklumat ataupun kita tak ada pengetahuan tentang hak-hak kita sebagai pengguna ni, menyebabkan kita mudah ditipu, mudah mendapat maklumat yang tidak tepat dan sebagainya. Jadi amat penting kita bagi pendedahan ni tentang keperluan ataupun sebagai seorang pelajar untuk kita tahu daripada awal lagi. Di bangku sekolah lagi kita kena tahu dah ilmu-ilmu tentang kepenggunaan. Saya tengok tahap kepenggunaan di peringkat pelajar-pelajar ni masih lemah lah. Bagi saya, pelajar-pelajar ni kena lebih mencari sumber bagaimana untuk meningkatkan pengetahuan kepenggunaan lah, supaya di masa hadapan tidak mudah tertipu dengan jenayah-jenayah yang cyber ke, dari segi penipuan harga barang-barang dalam pembelian online ke. Jadi pelajar-pelajar kena mencari inilah sumber-sumber kepenggunaan untuk meningkatkan pengetahuan lah. Itu saja. Sekian saja, saya Afrina melaporkan untuk Awani Junior. Astro Awani, berita segenap dimensi. Bye.